Ini izinkan saya membawa hadirin sekalian menyelami sebuah cerita yang bertajuk Warisan Hijau untuk Esok. Setiap kali matahari terbit, bumi menghadiahkan sejalur sinar yang amat indah. Udara segar dihirup, langit membiru, alam bernafas dengan penuh kedamaian. Di sebuah sekolah rendah yang dikelilingi oleh pepohonan rindang, salah seorang muridnya bernama Sofia merupakan seorang gadis yang unik. Di saat rakan-rakan sebayanya yang lain sibuk leka dengan gadget dan permainan maya, Sofia pula memilih untuk jatuh cinta kepada alam sekitar. Bagi dirinya, setiap pokok yang tumbuh melata ialah sumber kehidupan dan setiap helaian daun yang gugur ke tanah mempunyai kisahnya tersendiri. Kawan-kawan, cinta Sofia bukan sekadar pada kata-kata. Setiap pagi sebelum loceng sekolah berbunyi, Sofia akan berjalan di sekitar koridor dan padang sekolah untuk mengutip sisa buangan seperti kertas dan plastik demi memastikan sekolahnya bersih. Namun, niat murni Sofia tidak selalu dipandang murni. Mereka sering membuang sisa bungkusan plastik merata-rata selepas waktu rehat. Walaupun sering dipandang sinis, Sofia tidak pernah berkecil hati. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, sikap tidak peduli dan tabiat membuang sampah merata-rata akhirnya mula memakan diri. Longkang utama sekolah tersumbat dipenuhi jutaan sisa plastik dan botol minuman yang terperangkap. Hinggalah pada suatu petang, langit tiba-tiba berubah menjadi gelap gulita. Hujan turun dengan begitu lebat mencurah-curah bagai ditarik dari langit. Hujan turun dengan begitu lebat tanpa henti, mengakibatkan longkang yang tersumbat oleh sampah sarap gagal mengalirkan air. Dalam sekelip mata, musibah besar melanda. Banjir kilat melanda sekolah. Air longkang yang hitam, kotor dan berbau busuk mula keluar dengan deras lalu masuk ke dalam bilik-bilik darjah di tingkat bawah. Amat menyedihkan sekali melihat buku-buku teks basah lecun, bahan pembelajaran terapung-apung. Dinding sekolah yang dahulunya bersih kini diselaputi air lumpur yang menjijikkan. Seluruh warga sekolah terduduk menyedari satu hakikatnya pahit. Peristiwa pahit itu akhirnya telah berjaya mengejutkan seluruh warga sekolah dari lena yang panjang. Atas dasar kesedaran tersebut, pihak pengusaha sekolah mengambil langkah berani untuk menyertai program pelestarian antarabangsa yang sangat berprestij, iaitu program Ikosku. Bagi memastikan program ini digerakkan secara berkesan oleh murid sendiri, satu jawatan kuasa khas telah ditubuhkan. Pihak sekolah tanpa ragu-ragu melantik Sofia sebagai ketua penyelaras aktiviti murid bagi program Ikosku tersebut. Langkah drastik pertama yang diterajui oleh Sofia adalah mengisytiharkan perang terhadap plastik. Di bawah pengurusannya, zon sifar plastik pakai buang dilancarkan, di mana penggunaan polistiren dan beg plastik dilarang sama sekali di kantin. Di bawah pimpinan Sofia juga, seluruh warga sekolah berganding bahu menjalankan aktiviti penghijauan secara besar-besaran. Menariknya, Sofia menggerakkan kempen sifar sampah menerusi inovasi barangan terbuang. Khazanah buangan akan diubah suai secara kreatif. Tayar lama dicat berwarna-warni untuk dijadikan pasu bunga. Manakala botol plastik disusun rapi dijadikan sistem pengeran titis di taman sekolah. Sisa makanan dari kantin pula dikumpul setiap hari untuk dijadikan baja kompos semula jadi bagi menyuburkan tanah. Usaha gigih yang dipimpin oleh Sofia akhirnya membuah hasil yang paling manis. Panel penilaian antarabangsa Ikosku yang datang melawat sekolah berasa amat kagum dengan transformasi luar biasa yang berlaku. Sekolah yang dahulunya menjadi masa banjir akibat sampah, kini diisytiharkan sebagai sekolah model yang memiliki persekitaran hijau dan subur. Kawan-kawan,
Kisah transformasi sekolah Sofia meninggalkan 3 pengajaran buat kita semua. Pertama, kita hendaklah bertanggungjawab menjaga alam sekitar melalui amalan sifar plastik dan sifar sampah demi mengelakkan bencana. Kedua, kita mestilah kreatif memanfaatkan barang yang terbuang melalui inovasi kita semula. Ketiga, kita hendaklah bertanggungjawab dan berani memimpin demi kelestarian bersama. Bumi hijau hari ini adalah warisan untuk hari esok. Hijau, hijau bumiku, kita sayang selalu. Tanam pokok jimat air, bumi sihat tiada akhir. Hijau, hijau hatiku, alam indah bersatu. Sekolahku hebat, jaga bumi selamat. Sekian, terima kasih. Dipersilakan.